Assalamualaikum dan salam Sarawak ku sayang bersama saya Fidas Macrang. Berita utama, inisiatif Kerajaan Negeri dengan menyediakan Agriculture Facilitation Fund AFF telah banyak membantu golongan peniaga kecil meneruskan kesinambungan hidup ketika penurunan wabak COVID-19. Menteri Muda Pembangunan Bandar dan Sumber Asli Merangkap Adun Kuala Rajang, Datuk Len Talib Saleh berkata dana berkenaan telah membuka semula ruang dan peluang kepada peniaga kecil khususnya golongan wanita untuk meneruskan peniagaan makanan. Tiap-tiap tahun saya diperuntukkan lebih kurang 1 juta untuk membeli alat-alat. Bukannya alat hal masakan saja tapi hal certification macam-macam lah. Tapi ada dikhaskan apa dipanggil AFF, Agriculture Facilitation Fund. Jadi apa yang telah kita lakukan semenjak 2-3 tahun yang lepas ialah untuk melihat bagaimana keperluan warga, terutama sekali wanita lah, dalam hal masakan, kuih-muih dan sebagainya. Maklumlah kalau kita lihat pada hari ini di mana kita berhadapan dengan masalah COVID, ekonomi terjejas dan sebagainya, alhamdulillah kita sudah membuka ruang dan peluang bagaimana mereka dapat menyambungkan aktiviti-aktiviti perniagaan mereka dalam hal masakan makanan itu. Berucap pada majlis Haiti bersama Yang Berhormat di Pusat Masakan Kemas Kampung Baru Seberang pada Jumaat, beliau berkata penganjuran program dan kursus masakan dapat membantu meningkatkan kemahiran golongan wanita di situ yang berminat untuk berkecimpung dalam perniagaan makanan. Ujarnya, kemas memainkan peranan penting dalam memberi ilmu dan pembelajaran bagi khusus kepada wanita dengan pelbagai aktiviti berkaitan bidang masakan dan kuih-muih. Laporan seterusnya, media memainkan peranan penting dalam pilihan raya negeri Sarawak ke-12 PRN12 yang lepas dalam menyampaikan maklumat yang sahih kepada pengundi. Menteri Muda Pendidikan dan Inovasi Dr. Anwar Rapai berkata beliau mengakui PRN12 agak mencabar baginya ekoran prosedur operasi standard SOP ketat dikenakan sehingga menyukarkan dirinya untuk berkomunikasi dengan para pengundi. And finally, I would like to thank everyone, each of you, no matter where you are from which newspapers are you or from which media, I thank you very much. You have been very supportive of what I'm trying to tell the public. I feel very humbly, very friendly with all the our news, our press guys. Either it's from the TV or from Bernama or from other media. I would like to thank all of you for the very supportive way of helping me in the trade. You guys are very fair, okay? In dealing with this, that should be the way. And I don't mind you want to write anything, but as long as it's the truth, as long as it is what I want to say to the public, that's very important. Berucap dalam majlis makan malam hargai media di Hotel Tanah Mas Sibu pada Khamis, Dato' Anwar yang juga Adun Nangka berharap pengamal media di Sibu terus menjalankan tugas mereka dengan telus dalam menyampaikan maklumat kepada orang ramai. Di Bau, Menteri Muda Pengangkutan Dua Sarawak Dato' Henry Harry Jinap telah meluangkan masa menyertai program Bisingai 15 km Walk 1PUUS Redeems pada Sabtu. Program anjuran Persatuan Pipik Pisoh yang bertemakan For the Love Bisingai Say No to Drugs itu bertujuan mengajak masyarakat agar menolak penyalahgunaan dadah selain menjadikan aktiviti sihat kepada para peserta. Dato' Henry yang juga Adun Tasik Biru telah melakukan pelepasan program itu pada jam 6.30 pagi. Aktiviti berjalan kaki sejauh 15 km yang melibatkan seramai lebih kurang 58 orang peserta itu bermula dari kawasan PUUS Kampung Bobak Sejinjang sehingga ke pusat Redeems Jalan Apa Senggong. Terdahulu, kesemua peserta berkenaan juga telah melakukan ujian saliva kendiri RTK sebelum hadir program sebagai langkah memutuskan jangkitan COVID-19. Manakala di Saribas, dengan Adun di kawasan berkenaan, Muhammad Razi Sitam turun padang pada Jumaat bersama pegawai dari Jabatan Pengairan dan Saliran DID, Bahagian Betong untuk mencari solusi bagi menangani masalah benteng air yang pecah di Kampung Mangut akibat fenomena air pasang besar yang berlaku baru-baru ini. Sambil meninjau lokasi tapak benteng air tersebut, beliau turut melawat beberapa buah rumah penduduk kampung yang terjejas akibat air pasang besar itu.
Menurut DID Betong, bagi menangani masalah benteng yang telah pecah, kerja-kerja menimbus dan pembinaan flap gate diperlukan bagi mengatasi hal yang sama berlaku pada masa yang akan datang. Cadangan tersebut dikemukakan bagi mengawal sistem aliran sungai yang boleh menjejaskan benteng tersebut. Muhammad Razi turut menyampaikan sumbangan kepada salah seorang penduduk di Kampung Manggut yang memerlukan sumbangan untuk tujuan perubatan. Keperkembangan di Simunjan. Satu majlis kesyukuran telah diadakan di atas kemenangan ADUN Simunjan Aula Driss dalam pilihan raya negeri Sarawak ke-12 PRN12 yang lalu, bertempat di Ruai Gempuru, pejabat daerah Simunjan pada Jumaat. Majlis Anjuran Ketua Masyarakat dan Ketua Kaum KMKK Simunjan itu menyaksikan kehadiran kira-kira 100 tetamu yang terdiri daripada penyokong Gabungan Parti Sarawak GPS. Aula dalam ucapannya berkata kemenangan itu merupakan tanggungjawab besar yang harus dipikulnya sepanjang 5 tahun yang akan datang untuk membawa pembangunan di Simunjan. Beliau juga tidak menafikan kejayaannya adalah berkat hasil kerja keras semua pihak termasuk KMKK. Terharu dengan penyebatan semua pihak, Aula menzahirkan penghargaan serta berterima kasih di atas sumbangan dan usaha setiap pihak yang membantu sehingga beliau berjaya mengekalkan kerusi DUN Simunjan. Katanya beliau akan terus memikul amanah memajukan Simunjan termasuk memastikan kebajikan penduduk sentiasa terjaga. Dalam majlis sama, beliau mengumumkan peruntukan projek kecil luar bandar MRP sebanyak RM30,000 akan diserahkan kepada KMKK untuk menjalankan aktiviti sepanjang tahun 2022. Keperkembangan sukan. Seramai 6 pemain Piala Presiden Kuching City FC, KCFC, diserapkan dalam pasukan utama untuk menghadapi kempen Liga Premier 2022. Kesemua mereka telah menandatangani kontrak di hadapan Ketua Pegawai Eksekutif CEO KCFC Iswandi Ali Hassan di pejabat KCFC pada Jumaat. Tiga pemain berkenaan bermain di posisi tengah iaitu Muhammad Nur Raziman Razali, Zulisan Saleh dan Muhammad Alauddin Farid Atan. Manakala tiga lagi pemain di posisi pertahanan iaitu Azwani Jasman, Muhammad Badrul Hisham, Muhammad Hussein dan Azam Mazuk Safri. Menurut Iswandi, kesemua pemain berkenaan diserap dalam pasukan utama kerana mempamerkan aksi cemerlang dalam saingan Piala Presiden musim lalu. Ketika dihubungi pada Sabtu, beliau berkata kesemua pemain muda ini berbakat besar dan diyakini mampu membantu pasukan itu mengharungi Liga Premier nanti. Tambahnya, KCFC sentiasa memberi peluang kepada pemain muda meningkatkan mutu pemain mereka dengan beraksi di peringkat yang lebih kompetitif. Saat ini, seramai 10 pemain Piala Presiden telah diserap dalam pasukan utama KCFC selepas 4 pemain yang diserap pada tahun 2021 iaitu Amir Amri Saleh, Amirul Iqmal Bolhi, Wan Bazrin Wan Yusuf dan Diego Bagio Tes. Sekian edisi malam bersama saya, Fidas Matrang. Berita lebih lanjut boleh didapati di semua platform media sosial UKAS termasuk portal ukas.sarawak.gov.my dan UKAS channel di YouTube. Elak 3C, amal 3W. Sama-sama kita cegah COVID-19. Salam UKAS. Cegah COVID-19. Elakkan 3C, amalkan 3W norma baharu di tempat kerja. Penularan wabak COVID-19 yang melanda negara kita dan seluruh dunia telah merubah kehidupan kita dari kebiasaan lama kepada norma baharu. Bagi mencegah dan mengawal penularan COVID-19 di tempat kerja, langkah-langkah bagi mengelakkan 3C dan mengamalkan 3W adalah penting untuk memutus rantaian COVID-19. Ingat, perjuangan melawan COVID-19 masih belum tamat. Elakkan 3C iaitu crowded places, tempat sesak, seperti berada di ruang perhimpunan semasa roll call dan semasa makan di kantin. Confined spaces, tempat tertutup, seperti pantry, surau, ruang rehat, lift dan bilik persalinan. Tingkatkan aliran udara dengan membuka tingkap di tempat tertutup. Close conversation, bercakap jarak dekat, seperti semasa bermesyuarat, berurusan di kaunter dan semasa di ruang kerja. Sebarang mesyuarat yang melibatkan ramai pekerja harus dibuat dalam talian. Amalkan 3W iaitu wash, cuci. Mengamalkan kebersihan diri dengan kerap cuci tangan dengan air dan sabun atau guna hand sanitizer. Sediakan hand sanitizer di pintu masuk dan lain-lain tempat strategik di tempat kerja. Wear, pakai. Individu yang bergejala pernafasan, batuk atau selsema dan pekerja yang selalu berurusan dengan orang ramai seperti di kaunter perkhidmatan, hendaklah memakai penutup mulut dan hidung. Warn, beri amaran.
polisi tidak bersalaman. Kita boleh terus bertegur sapa dan memberi salam kepada rakan sekerja dengan meletakkan tangan kanan di dada kiri dan tunduk sedikit sebagai tanda hormat. Amalkan etika batuk dan bersin. Lakukan disinfeksi di tempat yang kerap disentuh dan digunakan. Lakukan pemeriksaan suhu badan dan gejala pernafasan di semua pintu masuk tempat kerja. Mereka yang demam atau bergejala tidak dibenarkan memasuki bangunan tempat kerja dan diarahkan mendapatkan rawatan dengan segera dan kekal berada di rumah sehingga sembuh. Bagi mengelakkan 3C dan mengamalkan 3W adalah menjadi tanggungjawab pihak pengurusan. Peka dengan maklumat dan polisi terkini yang dikeluarkan oleh kerajaan dan segera memaklumkan kepada pekerja. Sentiasa amalkan penjarakan sosial sekurang-kurangnya 1 meter dari pekerja lain dan mengamalkan tahap kebersihan yang tinggi. Melakukan saringan kesihatan dan tingkatkan tahap kebersihan pengendali makanan. Pekerja dinasihatkan supaya tidak berkongsi makanan dan peralatan makanan. Menjadualkan giliran bekerja supaya bilangan minimum sahaja yang hadir, manakala pekerja lain boleh bekerja dari rumah. Menilai risiko perjalanan pekerja yang berurusan di luar pejabat dan elakkan perjalanan yang tidak perlu. Membantu pekerja yang mengalami panik atau resah akibat COVID-19 untuk mendapatkan perkhidmatan sokongan psikososial.